Hello, this and that. The name is Razor, and today my friend, we're gonna play a game called Araya. Without further ado, let's start the game, my friend. Okay, jom. Apa nak jadi ya dunia sekarang ni ya? Gelap. I need to get out of here. This place is too dangerous. Escape from this place. You don't say, my friend. Tuh Raya. Tolonglah aku Raya. Tadi hang bunuh aku kan. Hang tak kena aku dah ke? Dari aku malas macam yang Raya buat perangai ingat. Hey. Cao lu lah. Tak ada orang belakang aku. Okay. Nice. Cao. Tempat ni banyak sangat setan-setan yang berlaku. Ya, bawah ni ada lagi. Bunyi apa? Kadang-kadang aku terlepas juga jump scare ni. Bagus juga. Sebab ada fokus kan. Bagus-bagus. Hampa pun macam dengar kanti pelik kan. Ronda lu. Apa dia? Aku terlepas banyak jump scare ke apa? Apa tu? Daging. Daging korban. Tu ada ya? Wait! Avia! Who did this to you? Apa yang berlaku? Tempat apa ni? Boleh masuk? Oh, sekejap lagi lah. Dia tak bagi aku dekat lah apa? Hey. Araya. Dia betul-betul nak aku pergi pintu tu. Satu lagi tu. Ni eh. Ada apa ni? Kena apa pun. Hello? Oh, ada. Ada lubang. Aduh. An empty pen, it has the name Araya on its sides. Pen Araya eh. Ambil lah, kot-kot. Araya. Araya okay. Ha? Araya lah, kita kawan tim lah. Kita kawan dulu kan. Takkan nak bunuh aku. Masalahnya banyak kali yang bunuh aku tapi aku tak bagu maafkan. Eh, mana dia hilang ah? American statement that belongs to Miss Araya Sopapan. Department of Secretary, 19 January 2015. Manic depression. Bipolar. Araya. Araya. Araya, come on man. Gentle tu. Kasih settle lah. Apa ni? Dari Rihan lagi. Okay, aku baca. Marissa went apeshit today. This is the first time I've ever seen her like this. Maybe I shouldn't tell her that I'm seeing Sawn. Well, it's already too late. I already love him. Han cintakan lelaki psycho tu ke? Yang hang jadi. I will wait for you. Tu hang jadi macam ni eh. Tu yang hang jadi macam ni. Hang kena korban ni.
Alamak. Ni kasar. Shit. I'm pregnant. What should I do? I really want to talk to Marissa. But I think there's something wrong with Sorn's phone. I couldn't contact him at all today. Allah. Pregnant tu. Apa akan berlaku selepas ini? Aku nampak juga libat tadi tapi buat bodoh je lah. Kan? Dia apa ni? Belah ni ada apa? Masuk. Ada lagi? Apa ni? Ada. It's happening today. Two people dead. One jump out of the room and hang himself. They were still so young and now. I tried to get help but the girl, her body was gone. I only found her phone on the ground. Oh, Rama tadi, Rama. Rama. Oh yeah, yeah. Ni apa? Last. Marissa went apeshit. Tak ada lagi. Oh, tu dia Raya. Hai. Raya, please lah. Aku tak nak dah apa yang berlaku ni. Dah. Tu sikit dah. Jauhnya bawa aku. Kau kan nak jumpa mayat hang ni. Game safe pula. Hello. Tu ke? Aku baca dulu. I feel so bad. I keep the phone from the hangar. She only had one contact on her phone. Maybe this Marissa is the only one she can talk to. She is certainly the only one I can contact. If only I had the guts to do more than write her that message. I explain it to her when she yeah. Dia ada nombor phone aku, ya. Akulah Marissa. Hurry, eh? Lari. Stop! This is me! Please! Stop it! Lari. Kawan tak kawan? Kawan tak kawan lari ya? Kawan tak kawan lari ya? Kawan tak kawan lari? Hah, patut aku bunuh aku, patut kena aku hari tiang. Apa ni? Kau lah mak ricu apa pulak ni. Lari. Apa nampak lari? Nampak Raya lari. Nampak bilik ni masuk. Tidak apa keluar. Keluar boleh masuk straight. Dalam ni apa masuk. Tidak apa. Masalah game ni. Aku dia punya tak larat nak takut tu macam ni lah. Aku fokus. What is going on in this place? How does this kind of stuff end up in a hospital? Yeah, you tell me, bro. Mesti yang lelaki tu. What the hell, man? Apa benda gila ni?
I'm so glad I talked to Marissa. I can tell she's worried about me and the baby. I ended up going to the hospital in the afternoon. Got the creepiest stare from the security guard there. Fire! Apa benda gila lagi? Find Araya pula. Fine. Araya. Hai, panggil aku Reza weh. Aku dalam badan perempuan je ni. What the hell, tempat apa ni gila? Oh, bapak ang. Aish. Nah, Raya, tolonglah jangan. Get out! Siapa sebut get out? Hello? Bunyi dudak dada ni bukan daripada aku tau, game tau. Bodoh dia. Hello. Let lah Raya. Aku Marissa. Let. Benda sekali lah weh. Ampun nak takutkan aku benda tu sekali lah pada chapter satu lagi. Kalau banyak kali aku tak rasa lah ni. Aku ikut apa aku nampak aku pergi. Tempat apa gila. Sekejap aku pergi ni lah ada apa. Makin darah ni. Tak. Ni apa? Oh ni? Eh aku pandai. Asyik baik aku ambil jalan mana pun aku tak tahu lah. Aku hantam je. Asyik baik betul. Aish. Kuasa sini ikut. Aku rasa lah. Betul lah. Tak boleh apa gila ni tu. Dadah lah tu Raya. Dadah lah tu, janganlah nangis. Please. Apa merah sangat eh? Come back. Eh bapak, oi bapak. Araya apa cacat bodoh hang ni jadi cicak tokek ke apa? Eh. Tolonglah jangan jadi cicak tokek depan aku. Aku punya mampu straight ni. Apa betul ni? I'm pregnant. Are you shitting me? How many times did you do the test? Oh god. Not the reaction I was hoping for. I didn't mean it like that. But I'm not ready. You're not ready? What about me? I'm sorry. I'll figure something out. What do you mean you'll figure something out? Just let me handle it. Apa ni?
Nampak apa ni? Gantung dia je. Jumpa kunci betul? Lepas tu buat apa kunci? Hai, pening lah game. Follow je lah, kata orang tak apa. Kalau apa-apa jadi straight lah. Try lah. Oh ni. Eish. Where are you? Sesat lah tempat ni. Haram. What the hell, man? What the hell is this, man? Ada lubang, tak perasan. Apa ni? Lepas tu bunuh diri kat sana, kat ujung tu. Hehehe, tak mahu, seram. Tak boleh buka ke? Marissa? Marissa? Maria? Oh, boleh buka pun. Tadi tak mau buka. Siapa ni? Voice of the Soul Ghost Challenge 3 hours. I went for an ultrasound with Sawn today. I feel bad not telling Marissa. I know that she's still pissed off at Sawn. I better keep them away from each other for now. Aku dah tahu dia tu jahat. How could you do this to me? Hey, can't raise it anyway. Why would you keep it? No! You bastard! I won't give you my baby! Fuck! Stop this shit! I just want the baby! Have you been tricking me all along? Stop! I said stop! Son! What did you fucking do to me? Aria? Marissa? Aria! Aria. Pergilang eh. Hei, bapa. I want to go with you. Aish. Kepala otak dia. I love you. What the hell, man? Ni Rama ni. Jadi Rama.